Welcome back to Harith Gaming. So hari ini kita nak main satu game yang Upin dah pernah main. Korang, Upin dah pernah main tapi Upin main sorang-sorang. Masa tu baru je Upin buat Roblox game ni. Ha, Upin tak ada kawan lagi. So sekarang ramai dah kawan Upin. So Upin nak main lagi. Apa nama game ni guys? Game ni adalah Escape the Jungle OB. So mungkin game ni ada sedikit pembaruan kot. Sebab dia kata new kat situ. Ha. So Upin nak kenalkan kawan-kawan Upin. Kita ada Maisara, Otaku, Korea, Ahmad Firhan. Kat belakang tu siapa? Yoku, Damia Hebat dan juga Hana. Tanpa membuang masa, sebenarnya kita ni tertinggal guys. Rakan-rakan kita dah bergerak dah. Jom, jom semua. Kita selamatkan diri. Jom, yeah, yeah. Kita pergi hutan tapi kita tertinggal. Okay, game ni OB guys. So, ya Allah. Hampir-hampir je Upin mati guys. Game ni OB. Tapi, tahu-tahulah kan. Korang tahulah kan. Upin ni kalau bab-bab OB, Upin lah yang paling pro sekali. Ha, kan. Bang, macam mana ni bang? The platform are spinning. Oh, spinning? Is spinning ke? Tak spinning pun? Tak spin pun? Kan tak spin pun? Apalah bang tu. Dia nak scam kita kot. Tak spin pun, tak berpusing pun. Ya Allah. Tersilap langkah. Buruk padanya. Dah habis ke? Belum. Oh, intro ke? Intro dah habis lah. Okay. Bang, janganlah scam bang. Tak pusing pun benda tu. Kan? Mungkin masa game lama dia berpusing kot. Yang ni dia tak... Ya Allah. Upin tergelincir guys. Tapi Upin berjaya jugalah. Untuk kembali berada di platform kayu ni guys. Wow. Okay, Ambo Yuko tunggu kita kat sini bersama dengan Hana. Hana ni pro juga guys. Walaupun dia macam tu, Hana ni pro. Siapa kat belakang tu? Cepatlah. Mungkin Damia kot kan. Okay, dah berjaya dah. Ini kat teratai guys. Bunga teratai. Okay, let's go. Kita dah berjaya ke berada di stage yang kelima. Adakah kita akan mati? Mati sebab kena air. Jangan tolak Upin ni. Siapa tolak Upin tu? Itik tu? Itik tu tolak Upin guys. Cewa. Upin salahkan orang pula. Apalah Upin ni. Okey, jom. Ni pun dia. Awak tolak saya tadi eh. Sampai hati awak tolak saya. Kawan-kawan kita kat belakang lah. Mana kawan-kawan kita ni? Apa sel orang susah sangat ni? Nak bergerak ni eh. Adakah korang ni... apa ni? Ni siapa ni? Siapa ni? Otaku. Yeay, otaku. Mana kawan-kawan Upin? Cepatlah korang. Apa sahaja susah sangat ni? Adakah korang ni noob? Taklah. Kawan-kawan Upin semua pro guys. Okay, Maisara dah ada. Dah tanda kan? Kat belakang tu siapa? Takpelah. Let's go korang. Jom. Kita teruskan perjalanan kita. Untuk mencari rakan-rakan kita yang berada di hadapan korang. Kita ni ditinggalkan oleh grup kita guys. Sebab kita Ya Allah, mati lagi. Sebab kita main-main sangat semalam. Sampai kita terlewat bangun. Ha, kan bangun-bangun dah tak ada dah geng kita. Pada muka. Sekarang kita kena kejar orang lah. So bila nak kejar orang, kita kena laju. Okey Yoko, jom Yoko. Jangan tolak Upin lagi tau Yoko. Okey bang, apa ni bang? Tolonglah bagi tahu. Okey, wow. This block look apa ni? Red. Let's jump over them. Okay, dia nampak pelik. Tapi, dia suruh lompat je. Apa yang pelik ni? Tak ada pelik. Tak pelik mana pun. Ya Allah, kan? Okay, jomlah kita teruskan perjalanan kita, guys. Cantik juga blok-blok ni, kan? Kotak-kotak ni. Okay, kita kena naik ke atas pokok. Upin ingat lagi masa Upin main sorang-sorang kat sini, guys. Weh, sedihnya. Dah hampir setahun dah Upin buat game Roblox ni. Ya Allah, mati pula korang. Adakah kita akan selamat? Tidak. Upin, janganlah nervous Upin. Ui, Maisara dah stage ke 10 guys eh. Okey, tak apa. Upin akan tunggu korang. Upin akan tunggu apa? Upin akan minta korang tunggu Upin. Itu yang sebenarnya kan. Okey, sabar je Upin. Okey, diorang tunggulah. Dia kan kawan Upin. Mereka mesti nak tunggu. Okey. Kita dah berada di checkpoint seterusnya. Siapa terjun ke bawah tu? Kenapa korang terjun ke bawah? Ya Allah. Lompatlah ke atas ni. Weh, ada bunga. Wanginya. Masih lagi macam dulu bunga dia guys. Wangi guys. Ha, tapi kali ni Upin dah pro. Upin dah tak jatuh dah guys. Fuh, macam ninja. Weh,
mari Sarah tunggu kita kat sini, okey? Kita tunggu kawan-kawan kita. Oh, dah berjaya dah, eh? Okey, weh, pro juga lo ni. Kat belakang tu siapa? Yoko-Yoko ni kan? Yoko-Yoko. Nama dia Yoko ke je, bukan Yoko-Yoko. Eh, Korea tak friend dengan kita ke? Okey, kita friend semuanya, guys. Yang join dengan kita hari ni, kita friend kat diorang semua. Okey, let's go. Eh, okey, Mai Sarah. So, kita nak pergi. Oh, Upin terjatuh. Okey, betul lah kan? Betul lah. So, bang, kita nak buat apa? Upin rasa kita kena ambil sesuatu. Oh, kita kena siram pokok tu dengan air. So, kita kena naik atas ni untuk ambil water can. Water can tu macam tempat siram air tu lah. Kan? Water can lah kan? Bahasa Melayu dia apa eh? Upin tak tahulah. Okey, jom kita siram. Wow, dah siram guys. Adakah dia akan membesar? Oh, membesar guys. Terus ada bunga. Game ni betul-betul lah. Tiba-tiba ada bunga. Okey, oi, tersekat. Upin tersekat lah korang. Kenapa? Oh, okey, berjaya juga akhirnya guys. Okey. Up, up, up. Tangga ni kenapalah tak letak semua kayu kan? Kenapa dia lompang-lompang macam ni? Kan susah. Weh, kita akan masuk ke dalam gua lah korang. Kita akan masuk ke dalam gua. Wow, gua manakah ini? Eh, ya Allah. Macam ada lava guys. Gunung berapi ke ni? Weh, menakutkan. Dah lah panas. Kalau jatuh ni confirm mati. Kan? Okey, tapi ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Boleh naik macam tu je. Pro gila lah Upin. Yes, Yoko-Yoko. Yoko-Yoko dah Upin panggil dia. Bukan Yoko. Yoko-Yoko. Yoko, jom Yoko. Jangan tolak Upin tau macam tadi tau. Jangan tolak Upin macam tadi. Yoko ni. Eh, betul-betul lah. Eh, mana kawan-kawan kita yang lain? Eh, dia tak lepas lagi ke? Oh, kat situ. Mai Sarah. Okey, jom, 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 jom. Tak jauh sangat pun. Diorang boleh kejar Upin lagi, guys. Okey, kita pergi. Oh, terjatuh pula. Okey. Sekarang ni kita berada di dalam gua. Tapi gua ni penuh dengan daun-daun, guys. Weh, siapa tu kat bawah tu? Otaku. Otaku cepatlah, Otaku. Yusuf hebat. Dah join berapa kali ni, kan? Mungkin internet dia tak kuat lah, kan? Okey, bang. Apa kita nak buat ni, bang? Tolong bagi tahu. Press the pad over there. So, you can get across the lava. Okey. So, kita kena cari pad tu kat mana, guys? Upin main lompat dia. Ya Allah. Hampir-hampir lagi, guys. Oh, mungkin kat atas ni. Ah, kat atas ni. Tekan dia. Okey, okey, okey. Benda ni akan hilang ke? Kena cepat ke? Okey, Upin ingat lagi, guys. Benda ni kena lompat cepat, guys. Sebab dia akan hilang. Tengok tu. Ha, nampak tu dia hilang. Weh, kita berjaya lah. Ana dan juga Mai Sarah berjaya. Okey, kat sini pula. Cepat, Upin. Upin, cepat. Jangan pandang belakang. Okey, weh. Nasib baik Ana sempat, guys. Kalau Ana tak sempat, memang matilah dia. Ha, kan? Okey, jom, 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 Mai Sarah. Okey, Mai Sarah pun dah dapat kejar kita. Sekarang Upin ada dua kawan perempuan, guys. Mai Sarah dan juga Ana. Tapi drum memang pro lah. Pro gila dah diorang, guys. Wow, hampir-hampir lagi Upin terjatuh. Okey, Yoko ni tak tahu dia perempuan ke lelaki. Ha, sebab dia pakai patung. Okey, jom kita mulakan. Hari tunggu Putong Ransom suruh tunggu, guys. Tapi jauh sangat lah Putong Ransom. Mana Putong Ransom ni? Baru stage 1, macam mana nak tunggu? Ha, kan? Okey, sekarang ni. Oh, inilah lava yang hampir mengering, guys. Dah tak berapa panas lah lava ni. Ha, kan? Ye, je Upin. Macam tahu-tahu je dah tak berapa panas. Okey, bang. Kita orang dah sampai kat sini. Apa yang perlu kita lakukan? Bang. Bang, bangun, bang. Bang, bangun. Abang ni tertidur lah korang. Okey, look like this world is... Apa ni? There might be a way for open. Oh, kena open kat sini, guys. Okey, so terbuka lah world ini, guys. Macam pintu lagi lah. Satu, kan? Dinding ni ada pintu dia, guys. Okey, dah terbuka dah. Let's go, korang. Jom, kita pergi masuk ke dalam gua sekali lagi ni. Dalam gua ada gua, ya Allah. Oh, pintu keluar rupanya. Ya Allah, pintu keluar. Pintu keluar, guys. Bang, kita dah berjaya lah, bang. So, apa nak buat lagi ni, bang? Wow, look at this massive temple. Oh, so kita kena masuk ke temple ni, guys. Yang ni apa benda ni, guys? Macam lollipop je. Macam lollipop pula. Upin mesti lapar ni. Sebab tu semua dia kata lollipop lah, apalah, kan? Okay, kembali ke dalam gua. Tapi ni temple lah, bukan gua. Temple, tapi temple dia ada lava lah, guys. Mungkin ada mereka. Dah nak rosak lah temple ni. Wih, ada patung apa tu? Seramnya. Ya Allah, wih, ada api. Ada api, guys. Adakah kita akan masuk ke dalam mulut ni? 1, 2, 3. Confirm. Obi mesti ada masuk ke dalam mulut ni. Kan?
Sekarang ni kita bersama Maisara. Eh, bukan Hana je. Maisara pun tak ada. Yoko pun tak ada, guys. Hana ni pro lah, guys. Betul-betul pro, kan? Okay, dah berjaya dah. Berapa stage je, game ni? Adakah kita dah nak game dah? Upi nak jadi orang pertama. Ya Allah, mati pula. Baru nak kata Upi nak jadi orang pertama, dah mati, guys. Apalah Upi ni. Okay. Oh, kat sini. Alright. Jom semua. Jom. Kita teruskan perjalanan kita ni. Wow, selamat. Adakah ini apa? Apa ni, Ana? Maisara, Yoko. Cepatlah. Kita dia makan pisang lah. Naga tu tadi makan pisang. Tapi dia tak buka pun. Dia telan je kan dah jadi macam tu. Okey, sekarang ni kita berada di usus dia kot. Wow, kena najis dia, guys. Yang pandai ni najis dia, najis naga tu. Pandai-pandai je Upin kata najis naga, kan. Okey, tak apa, kita cuba larikan diri kali ni. 1, 2. Okey, berjaya. 3, ya Allah, kena juga. Macam mana ni korang? Wih, Upin kalau bab-bab kat usus ni betul-betul gagal lah. Ya Allah, Upin. Fokuslah, Upin. Hana dan kawan-kawan lain dah tunggu tau. Malulah, Upin. Upin sebagai seorang lelaki kena kuat, Upin. Kena kuat, Upin. Upin. Wow. Berjaya. Yeay. Wih, Hana pakai baju Spiderman. Rupanya patutlah dia pro, guys. Okey, jom kita masuk semua. Jom. Okey. So, berjaya. Wih. Wih, ganas ni game ni. Ada rolling spike. Ha, kan? Oh, berjaya. Tapi nampak easy. Okey. Ada sesuatu, guys, tu. Oh, kita kena sembunyi. Hati-hati korang. Kat tepi je. Hampir-hampir Upin kena, guys. Hampir-hampir Upin kena. Nasib baik tak kena. Okey, jom mana. Rasa lepas ni Upin rasa nak pakai baju Spiderman lah. Kan? Sebab tiba-tiba jadi pro kalau pakai baju Spiderman. Jom mana? Jom. Yoko, jom. Maisara, jeep. Maisara mana? Mana Maisara? Ya Allah. Adakah Maisara dah kat depan, guys? Kan tadi dia dah berjaya, guys. Tapi tiba-tiba hilang. Okey. Sekarang kita berada di dalam. Tak tahu. Wih. Game apakah ini? Hati-hati. Tapi easy lah. Game-game macam ni easy lah, guys. Ini Upin lah. Cewa, cakap besar lagi Upin. Tapi kali ni tak mati. Sebab betul lah. Betul lah, kan? Sebab easy, kan? Easy sangat. Okay? Kita tunggu dia terturun ke bawah. Okay, easy. Kita kena jalan je. Tak perlu nak lompat-lompat sangat. Dia akan... Ya Allah. Cakap besar. Akhirnya. Dah mati. Wop. Berjaya. Wop. Berjaya. Adakah kita boleh lompat, guys, eh? Okey, boleh lompat lah korang. Boleh lompat. Ini kena sabarlah. Jangan terlalu gopoh juga. Ini tinggal satu je ni. Okey, yes. Akhirnya. Berjaya, bang. Saya dah berjaya tau. Saya orang pertama jumpa awak tau. The inside of this tree looks so cool. So, kita kena naik ke? Okey, guys. So, lompat ke tengah-tengah ni. Wow. Upin makin pro lah. Betul-betul lah Upin pro. Upin bukan gurau-gurau, guys. Korang boleh nampak tau video-video Upin. Oh, kat sini. Video-video Upin sebelum ni. Upin betul-betul dah nampak pro sangat. Jarang dah mati Upin ni. Kan? Bukan nak cakap besar tapi itulah sebenar-benar ni. Sebab Upin selalu main game ni. Kadang-kadang Upin main tapi tak record. Kan? Upin suka record dengan kawan-kawan. So, ramailah kawan-kawan kita, kan? Okay, weh! Dah berjaya! Oh, Upin orang berjaya! Yes, we made it! Yay! Upin berjaya! Orang kedua adalah Yoko, guys! Mana kawan-kawan kita yang lain? Cepatlah korang! Kenapa Maisara kat stage ke-30 lah? Betul lah! Maisara kat stage ke-32! Okay lah, guys! Kita tunggu kawan-kawan kita kat sini! Okay, kita tunggu kat sini tau! Okay, guys, so itu saja video kita kali ini, guys. Yang berjaya adalah Otaku, Maisara, Hana, Yoko dan juga Korea. Kita berjaya keluar ataupun escape daripada jungle Obi ini. So itu saja video.